Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi kita di channel dari Dapur Cik Pidah. Okey, untuk hari ni Cik Pidah nak masak dekat hampa masakan yang memang jadi kegemaran orang kita lah, orang Melayu kita. Masak lemak udang nanas. Okey, untuk resepi ni Cik Pidah belajar dari banyak tempat. Cik Pidah belajar dari Google, daripada mak-mak kawan-kawan Cik Pidah, mak Cik Pidah sendiri. Lepas tu Cik Pidah olah balik semua, maka jadilah resepi masak lemak udang nanas cara Cik Pidah lah. Okey, jom kita nak tengok apa bahan-bahan dia. Jom kita nak tengok apa bahan-bahan dia untuk masak lemak udang nanas. Okey, mula-mula sekali mestilah kita kena ada udang lah. Udang ni Cik Pidah beli anggaran dalam setengah kilo saiz sederhana. Tapi kalau hampa nak pakai udang galah ke, udang apa ke, ikut suka hampa. Okey, udang ni Cik Pidah dah belah belakang ya, sebab Cik Pidah nak buang dia punya tik dia yang di belakang ni kan. Dia ada tik dia orang kecil halu itu, Cik Pidah dah buang. Tapi kalau hampa tak mau style macam tu, hampa nak buang kepala dia ke, hampa nak bersiang cara mana, ikut suka hampa. Tak ada masalah, okey? Janji bersih udang kita. Okey, lepas tu Cik Pidah ada separuh nanas lah yang Cik Pidah dah buang kulit dia semua. Okey, lepas tu kita ada 2 batang serai, 1 biji bawang besar. Okey, bawang besar Cik Pidah ni dia memang besar. Jadi kalau hampa bawang besar, hampa taklah besar cara Cik Pidah ni, hampa ambil lah dalam 2 biji lebih kurang macam tu, no? Lepas tu kita ada 6 ke 7 ulas bawang putih. Kita ada dalam 1 ibu jari halia. Kita ada dalam lebih kurang 6 inci lebih kurang macam itulah kunyit hidup. Lepas tu Cik Pidah gabungkan cabai merah Vietnam dengan cabai Melaka. Jadi anggaran dalam 10 ke 11 biji. Okey, Cik Pidah ada 1 kotak kecil santan, ada ayak. Okey, untuk santan ni contoh setengah orang dia tak suka santan kotak. Dia suka santan nyok. Okey, nyok hampa anggaran dalam 1 biji nyok. Lepas tu hampa perah jadikan semangkuk. Tapi contoh kalau hampa masak sikit, hampa pakailah setengah biji nyok, jadikan setengah mangkuk, okey. Lepas tu kita ada asam keping. Dalam 3 keping ke 4 keping asam keping ni. Okey, untuk asam keping Cik Pidah memang tak akan pakai banyak sebab kita punya nanas dah masam. Cik Pidah tak nak masam sangat masak lemak kita, okey. Lepas tu kita ada macam biasalah, kita ada garam dan kita ada serbuk perisa. Untuk gula Cik Pidah tak pakai, okey. Untuk ni yang hampa tengok ni, bawang besar, kunyit apa semua, cabai ni, bawang putih halia semua ni, kita akan blender, okey. Kita akan blender sekali lagi. Okey, jom kita nak mula masak. Okey, jom kita nak mula masak. Okey, mula-mula sekali Cik Pidah dah blender semua barang-barang yang Cik Pidah tunjuk tadi. Okey, lepas tu kita tuanglah. Kita ada halia, serai, cabai, bawang putih, bawang merah, kunyit hidup. Lepas tu okey. Kita masuk sikit ayak, kita ambil yang sisa tadi tu, kita inilah goncang-goncang, kita masukkan dia juga sikit, okey. Lepas tu kita buka api. Okey, lepas tu kita buka api ni, kita biar dia sampai dia kering sikit ayak ni nah. Bagi dia masak cabai dengan bawang semua sekali ni, bagi ayak dia kering sikit baru kita masukkan bahan seterusnya. Okey, kita biar je. Okey. Bahan yang kita rebus tadi pun dah dia macam dah nak kering-kering sikit. Dia akan jadi macam ni. Dia nampak tak? Dia macam kuih tak ada ayak lah kan. Okey, bila dia tak ada ayak macam ni, kita bolehlah masuk nanas. Okey, nanas ni Cik Pidah tak ambil isi dia saja tau, tak ambil sekali dengan puluk. Dia macam ni bentuk dia. Kalau hampa nak ambil sekali dengan puluk, hampa nak potong bulat ke macam bintang ke, ikut suka hampa boleh saja. Tapi Cik Pidah tak masukkan dengan puluk. Cik Pidah ambil dia punya isi hak ni dia saja. Okey, lepas tu kita kacau-kacau dia sat. Kita nak masuk asam keping. Okey, kacau. Kita masukkan 4 keping asam keping lah. Okey, betul. Kacau. Kita biar sikit je. Lepas tu kita nak masuk santan. Okey, kita dah boleh masuk santan. Santan Cik Pidah masuk 1 kotak kecil. Lepas tu Cik Pidah tambah ayak sikit dalam anggaran dalam 1 kotak ni jugalah. 1 kotak ni tuang sebab dia pekat sangat kan. Okey, dah. Kita biar sampai dia menggeledak sat lagi, baru Cik Pidah masuk udang dengan. Okey, kalau hampa tengok
Cik Fidah punya masak lemak ni dah macam dia nak mula menggeledak. Okey, dia naik sikit-sikit macam tu. Bila dia naik sikit-sikit macam tu, kita terus masuk udang sebab Cik Fidah tak mau bagi dia menggeledak teruk sangat. Cik Fidah takut dia jadi pecah dia jadi pecah minyak santan kita tu. Okey, kita masuk semua. Lepas tu kita masuk anggaran dalam 2 sudu garam lah. Okey. Bila masuk 2 sudu garam tu, kalau garam hampa rasa tak masin lagi, hampa tambah lah. Lepas tu Cik Fidah masuk sikit je serbuk perisa. Sikit banyak tu je anggaran. Okey, untuk masak lemak ni Cik Fidah tak masukkan gula nah. Memang masak lemak Cik Fidah tak bergula. Setengah orang cara dia lain-lain tau untuk masak lemak ni sebab dia banyak versi. Kalau hampa tengok balik perasan, ada setengah orang dia akan masukkan gula. Ada setengah dia tak masukkan gula, dia masukkan perisa. Banyak satu lagi Cik Fidah nak bagi tahu kat sini, masak lemak ni dia macam-macam cara. Setengah orang dia rebus naik, dia akan masukkan sekali santan, nenah dengan udang pun ada. Setengah orang dia akan masuk santan saja dulu pun ada. Setengah orang dia akan biar macam cara Cik Fidah pada. Okey, masak lemak ni memang dia banyak versi, dia banyak cara. Okey. Tapi cara Cik Fidah macam ni. Jadi sebab tu Cik Fidah cakap kat sini, masak lemak udang nenah cara Cik Fidah. Okey, hampa faham kan? Okey, ni cara Cik Fidah lah. Okey, betul, kita biar kita punya masak lemak ni menggeledak sat. Lepas tu kita boleh tutup api sebab Cik Fidah tak nak dia pecah minyak. Udang pun tak nak masak lama sangat, tak nak bagi dia kecut sangat, tak manis lagi udang kita, masak lemak kita. Okey, kita biar bagi dia menggeledak macam tu ya. Okey, hampa tengok dah masak lemak kita dah menggeledak, dah naik. Bila dia menggeledak, dia naik macam ni, kita kena tutup api lah. Cik Fidah tak mau dia pecah minyak dah. Okey, dah kita boleh tutup api, dah siap masak lemak Cik Fidah. Okey, inilah hasil dia yang Cik Fidah masak tadi, masak lemak udang nenah. Cik Fidah akan muat naik video baru setiap hari Selasa dengan hari Jumaat, insya-Allah. Kalau hampa suka video kami ni, hampa jangan lupa tau like, komen, subscribe dengan share video Cik Fidah. Tekan ikon loceng untuk menerima notification dari YouTube untuk video baru Cik Fidah. Jika hampa nak minta Cik Fidah masak apa-apa menu, hampa tulis je dekat ruangan komen tu, insya-Allah Cik Fidah akan cuba buat masak untuk hampa. Okey, bye. Assalamualaikum.